di Hotel Lexis Penang. Di Penang. Di Penang. Okey, jom Marisa. Okey. Go. Kita dah sampai di bilik kita. Ya. So kita nak review lah bilik kita macam mana eh? Okey, Dennis, sebelum tu macam mana Dennis? Sebelum nak tengok video ni, kamu kena tekan like dan subscribe, view, share dan komen. Ha. Alright, support our channel ni kan. Nanti kita boleh buat banyak-banyak lagi video, kalau, review. Kalau kamu tak subscribe, kami taklah buat video. Ah, betul tu. Okey. Ni kita ada apa sini Dennis? TV. TV bed ni. Ya, nice cabinet. Decoration best. Yes, yes. Ni tempat apa eh? Oh, ni ada dia buat kopi juga eh? Alright. Okay, okay, okay. Lagi. Ni dia bagi apa sini? Oh, ada apa? Okay. Ada meja. Bolehlah kita top. Kita top MacBook kita sini. Alright. Lisa, macam mana? Dia bagi katil macam mana, Jan? Dia bagi katil 2 saiz. King bed. Alright. Okay. 1, 2. Decoration nice. Cantik decoration. Nice. Alisa, tunjuk apa kat dalam tu Danish? Ya. Ada bathtub. Jujuk boleh mandi di sini ya? Oh ni cak? Oh boleh relax dulu ya? Boleh duduk sini. Oh rain shower. Yes, rain shower. Alright. Ah, ibu tak apa bu? Nek. Almari. Oh closet. Oh ada tempat bawah ni ya? Almari closet. Oh baju after mandi tak ada. Ni ni sebelah sini cuba tengok. Kok ada sini? Oh ada peti sih. Peti sih. Yes. Oh tak ada ni. Ni ni sini. Ya, ada dates. Wei macam mana? Dalam ada satu telefon. Hey. Alamak. Alah telefon mana-mana takut tengah berak sedak tu berak. Ada orang telefon. Okey, tengok ni. Ya ni. Bagi apa ni? Oh, dia bagi apa? Shower gel, lotion. Oh, tak payah bawa lah. Abah dah kata dia bagi beruh gigi. Sebab tu abah tak bawa beruh gigi. Dia hotel eksklusif. Kan? Hotel eksklusif memang dia bagi beruh gigi. Semua nak tengok sesuatu special. Okey. Sini. Kata ada apa private pool. Kata, wow. Ada private pool. Dalam dia berapa dalam dia tu? Cuba tengok. 1.2 meter. Alright. Oh, ada pelampung. Okay, ni sini apa ni? Wih, ada sauna. Ni apa? Sauna? Ada sauna ke? Okay, let's see sini. Kita ada steam room eh. Oh. Oh, yo. Okey, kita Lisa, kita yeah. Dapat bilik macam mana? Bilik menghadap apa sea view. Oh, itu pantai. Sea view ah. Pantai. Separuh lah. Separuh kampung Teluk Kumbah. Separuh lagi sea view. Bilik kita, betul tak? Ya, yeah, ya. Yeah. Hi guys. Sini guys. Aisyah, Dennis. Macam mana? Sono tak main? Eka, sono mandi? Eka, sono mandi? Ha? Aisyah, Dennis, sono mandi? Private pool. Okay, kita tengok. Siapa yang duduk bising bilik ni? Oh, Eka. Eka duduk mandi bathtub eh, sorang-sorang. Air panas eh. Eka, air panas eh. Tengok sini. Ha? Air panas eh. Oh, sono. Oh, yo.
Waktu malam pun boleh mandi. Ada lampu. Komen. Komen. Ha, jangan lupa kawan, support our channel. Jadi kan? Ya, support video. Alright.